menceritakan tentang tip nombor 55 dalam buku 101 tips untuk artis baru nak up. So tip 55 ini mengatakan yang anda sentiasa harus pastikan kos anda minimal tetapi berkualiti. Jangan laburkan modal lebih dari yang anda mampu. It's very simple, straight to the point. Kerana macam ni, banyak orang bila dia start baru-baru nak start dan dia buat independent dan dia bukan record label yang sign dia, dia nak buat lagu tu dah berapa ribu dah, lepas tu dia nak buat music video, dia nak buat promosi, dan kadang-kadang bila kita dah campurkan semua-semua kos ni, dia dah jadi mahal sangat tau. Kadang-kadang some songs akan jadi hit, betul? Tapi kadang-kadang setengah lagu memang tak pergi mana. So duit yang anda laburkan kepada lagu tu, dia mati je. So you are actually running at a loss. So that's why bila kita nak buat something, kita nak buat lagu ke, kita nak buat music video, kita buat yang kita mampu saja. Maknanya if you have a lot of money, like if you have so much funds, you have so much money, then benda tu tak ada limit, then you can do. You can do your music video, pergi ke mana-mana lah, Eropah dan shoot ke apa. If you have the budget, it's okay. But if you have minimum budget, make sure dan korang mesti jangan splurge sangat. Maksudnya splurge sangat, maknanya you spend whatever yang korang boleh afford je. Tapi jangan buat sampai murah sangat, sampai quality dia teruk. Because you need to have a professional quality sound, betul tak? Kita nak lagu kita bunyi dia elok lah, studio dia studio yang elok, musician yang elok, kita mesti gunakan mixing and mastering yang bagus. Tapi kita tak nak terlalu berbelanja sampai kita dah tak mampu nak support benda tu. Dan kita kalau buat music video, pastikan music video tu berkualiti tetapi tidaklah melampaui daripada bajet dan yang mahal sangat. Lepas tu memang elok buat murah, tapi banyak orang kadang-kadang nak buat murah, dia lupa faktor kualiti benda tu. So kadang-kadang video tu nampak murah sangat sampai orang pun tak nak tengok video tu. So we try to avoid that. Make sure kita buat video yang elok dan tak mahal sangat. So make sure cut your cost down and maintain the quality, okay? So thanks for watching. If you want to buy this book, buku ni boleh dibeli di Instagram Isoaji Merchandise. So anda boleh beli dan tengok dekat bawah sana ada details, korang boleh order. Dalam buku ni ada 101 jenis tips macam nak get started in the music industry. Benda-benda basic tetapi benda-benda yang mungkin boleh berguna kepada korang. Okay, thanks for watching. This is DJ Faz signing out. Peace.